Kesejahteraan isi rumah berpendapatan 40% sederhana. Khas untuk golongan isi rumah berpendapatan sederhana, Kerajaan Barisan Nasional menjanjikan inisiatif-inisiatif untuk menambah pendapatan seperti penurunan had maksimum kadar faedah dan caj lewat bayar kad kredit. Penyemakan semula kadar cukai pendapatan individu bagi memastikan Malaysia kekal kompetitif dalam pasaran serantau. Meningkatkan kadar pelepasan tahunan cukai pendapatan individu bagi kos perubatan ibu bapa daripada RM5,000 kepada RM10,000. Kadar dividen dan bonus untuk dana pelaburan dan unit dana amanah seperti PNB, Tabung Haji, LTAT dan GLIC lain. Kos pengambilan pembantu rumah asing melalui sistem pembantu rumah atas talian. Bagi menggalakkan pemilikan rumah pula, Kerajaan Barisan Nasional akan melanjutkan tempoh pengecualian duty stamp untuk projek perumahan terbengkalai. Insentif cukai atau dana pembangunan untuk menggalakkan bank dan pemaju tawarkan skim sewa untuk beli diperkenalkan. Penyediaan dana khas untuk Badan Pengurusan Bersama JMB dan Jawatan Kuasa Pengurusan Bersama JMC untuk penyelenggaraan bangunan berstrata. Selain penerusan subsidi untuk sektor kesihatan, kualiti perkhidmatan kesihatan akan dipertingkatkan melalui mempermudah sistem urusan kesihatan melalui kaedah atas talian termasuk proses pendaftaran, penetapan tarikh temu janji, kes rujukan dan rawatan. Pertingkatkan kecekapan perkhidmatan kecemasan dan ambulan. Naik taraf dan bangunkan hospital dan klinik kesihatan baru dan penambahan anggota pasukan medik bergerak. Ketahui lebih lanjut di www.najibrazak.com. Bersama BN, hebatkan negaraku.